Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. PM setuju cadangan Sarawak tubuhkan syarikat penerbangan butik. Perdana Menteri Anwar Ibrahim bersetuju secara prinsipnya dengan cadangan Kerajaan Negeri Sarawak untuk menubuhkan sebuah syarikat penerbangan butik. Beliau berkata penubuhan syarikat penerbangan itu boleh meredahkan keadaan kadar tambang yang mahal khususnya di antara semenanjung Malaysia dengan Sabah dan Sarawak. Melihat kepada prestasi dan keupayaan Kerajaan Sarawak, pada dasarnya saya bersetuju tentang penubuhan syarikat penerbangan itu, katanya semasa berucap pada Majlis Perasmian Hotel dan Pusat Convention RAI di Kuching, Sarawak hari ini. Perdana Menteri berkata cadangan itu juga akan dibawa untuk perbincangan lanjut dalam mesyuarat mingguan Jemaah Menteri Persekutuan esok. Saya setuju malah dalam mesyuarat Jemaah Menteri minggu lalu dan Rabu ini, kita bincangkan lagi berhubung kadar tambang penerbangan yang tinggi dan cadangan penubuhan syarikat penerbangan butik Sarawak, katanya.